Kita sampai muka surat yang ke 1. Baik. Kita telah membaca dahulu dalam kitab Muhimmah kita ini tentang 6 golongan. 6 golongan perempuan yang jangan dijadikan sebagai isteri. Yang pertama, al-anana, iaitu perempuan yang membanyakkan keluh kesah, yang tak cukup saja. Apa yang dibagi semua tak cukup. Bagi kereta tak cukup, bagi motor tak cukup, bagi rumah tak cukup. Yang kedua, al-manana, iaitu perempuan yang banyak mengungkit kepada suami dia. Yang ketiga, al-hunana, perempuan yang ingin kepada suami yang lain, yang berkenan dengan laki-laki lain, namanya ialah al-hunana. Yang keempat, al-hudaqah, perempuan yang gemar akan tiap-tiap sesuatu, maka dia paksa suami dia buat. Yang kelima, al-buraqah, iaitu perempuan yang hari-harinya sibuk bersolek-solek tanpa mempedulikan amalan-amalan yang lain. Dan yang keenam, as-salaqah, iaitu perempuan yang membanyakkan bercakap, beletih siang hari, pagi petang. Baik. Kemudian kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, bermula lelaki yang jahat, bermula yang terlebih jahat sifat lelaki, tetapi terlebih baik pula bagi sifat perempuan. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, sifat tiga ni, orang laki-laki kalau bersifat dengan tiga sifat ni tak elok. Perempuan kalau bersifat dengan tiga sifat ini bagus. Laki-laki tak elok, isteri bagus. Yang pertama, al-bukhlu. Yang pertama, al-bukhlu, bukan bahulu, bahulu kuih. Al-bukhlu maknanya kedekut. Suami kedekut tak elok, isteri kedekut bagus. Dia pergi supermarket, dia bawa RM2 je. Kedekut betul, RM2 je bawa, selamat duit suami dia. Tapi kalau suami kedekut sangat tak elok. Abang, kopi dah habis, hampir tarah lah kuali ke apa kan, janji hitam, kata dia. Janji nampak air tu hitam, kira kopi lah. Tu dia, isteri pergi kikih punggung kuali. Nama dia kedekut. Abang, anak kita tak ada duit nak pergi sekolah. Ha, kalau macam tu jangan hantar pergi sekolah, dia tak ada duit. Suami kalau kedekut, huduh sangat. Isteri kalau kedekut, selamat. Yang kedua, az-zuhu, membesarkan diri. Suami kalau sombong, suami kalau bongkak, besar diri, tak elok. Balik kampung tak nak bercampur dengan ipa duai, sombong. Balik kampung tak nak tidur rumah mertua, rumah mak tak nak tidur, sombong. Orang laki-laki ya, kalau dia sombong dia tak elok. Tetapi kalau perempuan sombong, bagus. Orang mengorak tak layan, dia isteri orang, orang mengorak dia tak layan. Hai, seorang saja, kau suka akulah seorang kedua ke? Kamu mengorak aku, aku repot laki aku. Sombongnya, mestilah aku isteri orang. Selamat tuan-tuan, sombong sangat. Orang mengorak tak layan, hello miss in the poringa, dia tak layan tuan-tuan. Aku balik dengan kasut ni kang, inilah yang dikatakan sebagai sombong. Bukan sombong ni belagak, dia tak layan. Orang telefon dia, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Leha, ya, Abang Din ada? Abang Din tak ada, dia pergi masjid, malam ni ceramah Ustaz Kazim. Ada apa-apa pesan? Tak ada apa, saja nak ajak dia makan, nak tengok Chelsea lawan Bolton ni ha. Ha, minta maaf dia tak ada. Baik ya, assalamualaikum. Itulah sombong. Yang tak maunya apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Mah, ya. Yeah. Oh, Din ke? Ha, sudah tuan-tuan. Abang Mat ada Kak Mah? Abang Mat tak ada.
Nampak tu? Yang din di sana tu dah menggeliat dah. Dengan lentuknya, dengan suara lembutnya, orang dah perasan dah. Datanglah rumah, mak, tak apa, nampak tu? Duh, di hujung dia 4 harakat, 5 harakat. Jadi jangan buat macam itu. Yang ketiga kata dia al-jubni, al-jubnu. Apa makna jubnu? Penakut. Suami kalau penakut, huduh sangat. Nak pergi ke bilik air pun minta isteri teman. Huduh tak? Pukul 2 pagi, "Pah, teman abang ke dapur, dahaga." Kesian dekat isteri. Dia kencing manis. Pukul 2 bangun minum air. Dia takut nak pergi minum tu. Kejut isteri dia. Tapi kalau isteri penakut, bagus sangat. "Kenapa Pah tak pergi pasar malam? Beli apa balik?" "Eh, Pah tak nak lah abang, takut pendatang tanpa izin ramai, Pah tak berani." Selamat suami dia dapat isteri yang penakut macam itu. Baik. Yang ketiga, sunat memilih akan perempuan yang elok mukanya. Dia kata kita orang laki-laki kalau nak kahwin, nombor 3 sunat pilih perempuan yang elok mukanya. Orang perempuan kalau nak kahwin, sunat pilih suami yang elok mukanya. Tuan-tuan, elok muka di sini bukan makna cantik, bukan makna lawa semata-mata. Cantik ini dia subjektif. Subjektif. Macam-macam tif lah. Ada orang yang kita tengok tak lawa, tapi bagi dia lawa sangat. "Ini ke tunang kamu Din?" "Ya Allah. Wah, cantik apa?" "Yalah cantik." Kita tengok lain macam, dia tengok cantik. Sebab itulah saya katakan tadi, subjektif. Cantik terpulang pada tuan-tuan. Maksud nombor 3 ni ialah bila tuan-tuan tengok dia, tuan-tuan rasa tenang hati. Itulah cantik sebenarnya. Sebab ada orang yang cantik tapi bila tengok dia lemah perut. Ada orang yang handsome, bila tengok dia serabut mata. Sebab itu yang dikatakan cantik ialah bila kita tengok dia menenangkan jiwa. Litas kunu ilaiha, kita rasa tenang. Ni tuan-tuan tolonglah jadikan muka tuan-tuan bila orang tengok kita rasa tenang. Maka kata dia nombor 3, sunat memilih perempuan yang cantik, yakni yang baik rupanya, kerana dialah terpelihara daripada ingin kepada perempuan yang lain. Tuan-tuan, kitab ni pesan pada kita, carilah suami yang segak, carilah isteri yang segak. Bila dah dapat yang segak, kita tak tengok dah yang lain-lain. Dan jangan pula berkahwin dengan perempuan yang baik rupanya tetapi tidak mempunyai agama. Jangan berkahwin dengan perempuan yang cantik tapi agama tak ada. Jangan berkahwin dengan laki-laki yang handsome tapi agamanya tidak ada. Kata dia, barang siapa yang nak kahwin, yang nak mengikut sunnah berkahwin, hendaklah kahwin yang nombor 3 ni. Kalau nak ambil, nak jadikan kahwin itu perkahwinan yang baik, kata dia, atau berkehendak menghasilkan anak, atau berkehendak rumahnya jadi elok, maka memadailah dia berkahwin dengan perempuan yang kurang cantik tetapi mempunyai agama yang baik dan agama dan perangai yang baik. Kata pengarang kita, siapa yang nak rumah tangga dia ada sunnah, siapa yang nak rumah tangganya bagus, tak payah pilih yang cantik-cantik, pilih yang beragama. InsyaAllah anak dapat, seronok berkahwin pun dapat. Berapa ramai orang yang kahwin dengan perempuan segak, anak tak ramai. Ni kitab kata ni, siapa yang nak menghasilkan anak, kahwin dengan yang tak apa cantik. Sebab yang tak apa cantik ni dia tak kisah kalau dia mengandung sekalipun. Tapi yang cantik-cantik ni tuan-tuan, maklum sajalah. Cuba tuan-tuan tengok ratu cantik, anak dia apa orang? Tuan-tuan pergi tengok artis, anak dia apa orang? Ada tak artis anak ramai? Ada tak ratu cantik anak ramai? Mana ada tuan-tuan? Takut kendok, takut gelebeh, takut selulit,
Kadang-kadang nak cium pun tak boleh. Penuh dengan minyak ni. Krim, neck cream, whitening cream. Cium ni bukan cium, cium krim. Duk kerja nak bagi lawa dia. Bila suami pegang pun, abang. Bila nak pegang je, abang. Nampaklah. Serba salah tuan-tuan. Tapi kalau yang tak berapa cantik, bukan tuan-tuan panggil dia, dia panggil tuan-tuan, abang, dia pula panggil kita. Tu beza dia tuan-tuan. Kalau tuan-tuan cari yang handsome, Allahu Akbar, bukan tuan-tuan saja minat, orang lain pun minat pada suami yang handsome-handsome. Akhirnya isteri duduk di rumah tak tidur malam. Suami balik lambat, susah hati. Telepon pada suami, ramai orang perempuan telepon. Sebab apa? Sebab handsome. Orang teringin, orang berkenan. Sebab tu kitab ni kata, boleh memilih yang cantik, yang segak, tetapi dengan syarat, pilih yang beragama. Kalau kamu nak rumah tangga kamu aman, jangan pilih yang cantik sangat, ambil yang sedang-sedang tetapi mempunyai pahaman agama. Anak kamu dapat bahagia, rumah tangga kamu, dan kamu boleh hidup sejahtera suami isteri. Yang keempat, sunat memilih akan perempuan yang ringan isi kahwinnya. Nombor empat, sunat memilih isteri daripada orang yang meletakkan mas kahwin rendah, ringan. Kita sekarang memang mas kahwin kita ringan, 180. Kalau anak dara 120. Kalau janda 80. Memanglah murah. Tapi hantaran dia ikut tarikh lahir pula. Tak susah hati kita. 20,000, 200, 22 ringgit. Tak susah hati kita. Ada yang sampai 15,000, sampai 50,000, ada yang bagi cek kosong. Subhanallah. Cek kosong tuan-tuan. Siap nikah depan Kaabah lagi. Disaksikan oleh Kaabah. Masya Allah, hebat. Ni duit banyak ni. Sewa satu pergi terbang nak menikah depan Kaabah. Ham nikah lah tak mana pun kau suka hang lah. Ada orang yang menikah dalam laut. Dengan naik qadi pun kena belajar scuba juga nak terjun dalam. Tak pasal-pasal naik qadi ni pasal apa aku jadi mangsa. Akad nikah dalam laut. Rupa-rupanya mereka ni cikgu scuba, cikgu diving di bawah ni tuan-tuan. Nak buat kelainan menikah dalam laut. Subhanallah. Tu belum lagi yang menikah di udara. Pasal mereka ni jenis minat hak payung terjun, hak pakat duk terbang. Laki mini minat naik kodi, boleh belajar pula nak terbang sekali. Tak ke menyusahkan? Tuan-tuan boleh bayang tak Ustaz Zuhir terbang nak kat nikah orang? Boleh terbang kat Ustaz Zuhir ni? Jadi siang ni yang dia kata, cubalah kahwin tu benda yang senang. Mas kahwin ringan, hantaran pun ringan. Cuba dengar Nabi kata apa. Nabi kata, bermula yang terlebih baik perempuan ialah perempuan yang terlebih baik mukanya. Perempuan yang bagus siapa? Perempuan yang bagus, perempuan yang manis mukanya. Bila kita tengok dia tenang je. Kan senyum tu satu sedekah. Hari ini kita baca dalam surat khabar, senyuman itu boleh memanjangkan umur. Sebab tu Nabi suruh senyum. Rahsia awet muda, senyum. Rahsia panjang umur, senyum. Rahsia orang suka pada kita, senyum. Senyumlah tuan-tuan. Senyumlah pada budak-budak. Senyumlah pada orang tua. Senyumlah pada jiran. Senyumlah. Kerana senyum itu merupakan sedekah. Jangan masam. Nabi Muhammad bila ceramah, Nabi senyum. Nabi Muhammad bila bercakap dengan orang, Nabi senyum. Depa semalam di Kedah, depa hantar mesej pada saya, Ustaz, kenapa tak masuk pertandingan Raja Lawak? Subhanallah. Dia kata, tak siapa tak masuk Raja Lawak. Tengoklah kalau ada rezeki tahun depan lah, saya masuk.
Saya ceramah lawak ke tak lawak ke tuan-tuan, saya nak bagi tuan-tuan ceria. Saya duduk atas kerusi boleh sandar. Saya boleh lunjuk kaki. Kipas belakang saya ni dua ni. Air cooler ni dua. Tuan-tuan air apa? Cooler apa pun tak ada. Cooling coil ada tu kat kereta tu ada. Kita tak ada. Sebab tu saya perlukan menghidupkan suasana dengan senyuman. Bila hidup dengan senyuman, mana tuan-tuan terasa tuan-tuan duduk 2 jam? Tuan-tuan takkan terasa selama 2 jam. Bukankah Nabi yang menyuruh Muaz bin Jabal supaya bila bercakap menyeronokkan orang, basyira wala tunaffira wala tunaqqira? Nabi pesan pada Muaz bin Jabal, wahai Muaz, basyira. Wahai Muaz, wahai Abu Ayyub, bila kamu nak ceramah, gembirakan orang. Wala tunaqqira, dan jangan jadikan orang lari daripada kamu. Kita nak bagi orang seronok. Jadi perempuan yang baik, kata Nabi, perempuan yang manis mukanya. Keletihan seorang suami hilang bila disambut dengan manis muka. Ni jam ni, daripada anu Bukit Jalil tu nak mai ke sini sikit punya jam kah. Bila balik ke rumah, isteri sambut dengan senyuman, abang balik. Seronoklah. Seronoknya abang balik. Cium tangan suami, ambil beg dia, bawa dia. Abang nak minum sekarang ke nak mandi dulu? Seronoklah, hilang letih suami. Tapi suami kadang-kadang dia tak boleh kontrol. Bila isteri dah senyum, abang balik, abang balik. Suami tak boleh kontrol. Apa balik-balik apa? Aku letih. Balik-balik-balik aku letih. Sambut pun salah, tak sambut pun salah. Inilah jadi masalah dia. Tuan-tuan, abang balik, abang balik. Tu cerita apa tu? Tu cerita Mustang Berjanggut. Bila P. Ramli buat balik Sa'dia, buat balik Sa'dia tu kan bapak P. Ramli sambut, anak dah balik, anak dah balik. Itu lagu dia. Tu lagu cerita tu lah. Cerita Mustang Berjanggut. Sambut itu. Yang pertama. Yang kedua, perempuan yang terbaik ialah perempuan yang murah mas kawinnya. Hantaran terpulang pada pihak laki-laki. Saya pergi minang satu perempuan. Saya kata, saya pihak laki-laki nak minang anak pakcik untuk sipolan-sipolan. Jadi tujuan kami datang nak meminang. Terima kasih pada ustaz kerana wakil pada pihak laki-laki. Saya bagi pihak perempuan tidaklah masalah apa, tak ada masalah. Kami di sini menerima pinangan ini. Kalau demikian mudah cerita, hantarannya berapa? Saya mina orang macam itu tuan-tuan. Tak ada pantun, buang masa je. Syair gurindam lagi tak ada. Tak ada tuan-tuan. Jadi Tuan Haji, kita mudah cerita, hantaran berapa Tuan Haji? Tuan Haji ni jawab, hantaran terpulang pada pihak laki-laki, nak bagi berapa? Kami ikut. Oh ni dia. Dengar-dengar yang ni ni tuan-tuan, menyandar kat dinding saya. Nak bubuh 1,000 murah sangat. Boh 5,000 kawan kerja postman je. Baru minggu lepas naik gaji. Kesian lah kat dia. Punya lama tak naik gaji, baru 15 tahun baru naik. Boh 5,000 bila dia nak cukup ni? Ha, kalau saya bubuh 2,000 boleh tu Haji. Dia gelak. Saya kata, apa hewan ni gelak? 2,000 boleh kot Tuan Haji no? 2,000 rasa rendah sangat kot. Tadi hang kata terpulang kat kita. Bila kita kata 2,000, 2,000 lah murah sangat kot Ustaz. Sebab tu tuan-tuan, cuba letak elok-elok. Saat lagi kita buh 10,000 dah rasa silap pula. Kalau buh 10,000 dia tepuk lantai. Jadi oh, sudah macam mana tuan-tuan? Takkan nak minta kurang, kita yang tetap. Sebab itulah tuan-tuan, tuan-tuan belah pihak laki-laki perempuan, tuan-tuan tetapkan. Ambil yang Nabi cakap. Ambil yang cakap murah. Kita buat belanja semua sekali saya minta 3,000 lah. Dah. Mas kahwin, belanja semua dalam 3,000. Selesai masalah. Ustaz,
Zaman sekarang mana ada ketera harga RM10 ustaz? Semua RM15. Kalau buat RM3,000 macam mana ustaz? Nah, inilah salah faham orang kita. Dia faham bila anak dia nak kahwin, pengantin laki-laki kena support, kena tanggung. Tanggungjawab mak bapak kan tiga. Yang pertama, memberikan nama yang baik pada anak. Itu tanggungjawab kita tu. Yang kedua, mengajar anak baca Quran. Yang ketiga, mengkahwinkan anak. Nabi sebut tanggungjawab nombor tiga, mengkahwinkan anak. Apa maksud? Mencari jodoh, membiayai perkahwinan. Bukan laki-laki yang membiayai perkahwinan anak kita. Dahlah laki-laki tu nak tanggung perkahwinan di rumah dia, tiba-tiba nak tanggung pula perkahwinan di rumah kita. Ini tidak adil. Ini diskriminasi. Tak adil. Anak anda marah. Tidak. Tidak ayah anda. Ini tiga Abdul. Mana boleh tuan-tuan? Dalam Islam, bapa nak kahwinkan anak, bapa yang kena tanggung. Itu yang sebenarnya. Bukan laki-laki kena tanggung anak kita, perkahwinan rumah kita. Dibuatnya di hotel, satu kepala RM50, tak mampu kawan tu. Kalau dia kaya, tak apa juga. Ini kawan Pusmin, baru minggu lepas naik gaji ni. Subhanallah. Dia kena fikir-fikirkan tuan-tuan. Jadi Nabi kata, letakkan nombor satu. Yang pertama, mukanya bagus. Yang kedua, mas kahwinnya rendah. Nabi berkata lagi, setengah daripada barakah. Apa dia barakah? Benda yang memanjangkan rezeki, benda yang memanjangkan rumah tangga, benda yang memanjangkan umur, benda yang memanjangkan zuriat, dipanggil sebagai barakah. Kata Nabi, setengah daripada barakah berkahwin ialah perempuan itu segera berkahwin, segera bersuami. Anak kita sekarang umur 20 tahun. Dah habis belajar, sekarang duk tunggu jawatan nurse. Tengah duk berkawan dengan attendant hospital sekarang. Panggil budak laki-laki, kamu betul nak dekat anak pakcik? Betul pakcik. Dah berapa lama bercinta? 3 tahun. Masa di kolej ke jururawatan lagi, saya dah bercinta dengan anak pakcik. Kamu kerja sekarang? Kerja. Semayang semua okey? Okey. Sekarang kahwin? Senang. Pakcik tak suka lagi. Kamu, mentang-mentang kamu attendant hospital, HA hospital, kamu bawa ambulans, nyalakan siren. Rupanya kamu nak pergi buat dating dengan anak pakcik. Yang orang lain semua ke tepi belakang pasal nak bagi ambulans lalu. Rupanya nak jumpa dating, tuan-tuan. Ah, bagi kahwin. Perempuan yang bagus, yang cepat kahwin. Oh ustaz, jadi budak yang Kedah tu baguslah ustaz no. 15 tahun nak kahwin dah. Sekarang masa untuk belajar, bukan masa untuk kahwin. Yang berlaku di Emirah Arab Bersatu, dia kahwin umur 13 tahun, 4 hari lepas kahwin mati. Pendarahan yang sangat teruk daripada kemaluan budak tu. Suaminya 28 tahun, isterinya 13 tahun. 4 hari masuk hospital, koma, darah tak berhenti keluar, 4 hari jalan, mati. Punya banyak lagi perempuan yang umur 31, 41, yang pergi gatal cari 13, pasal apa? Banyak lagi perempuan yang umur 61 pun ada. Dah dia nak ambil yang 13 tahun juga. Hari ni tuan-tuan baca dalam paper ni, gambar satu laki-laki dengan besar dia, dengan jambang dia. Sebelah dia gambar isteri dia baru 13 tahun duk cokoh. Bukanlah maksudnya kahwin cepat tu bagus. Maksudnya budak-budak dah kena kahwin dah. Bukan. Maksudnya di sini ialah bertunang jangan lama-lama. Ini bertunang setahun nak buat apa? Berkawan 3 tahun nak buat apa? Bercinta 5 tahun bagi kahwin. Macam mana nak kahwin ustaz? Tunang dia duit pun tak ada. Duit tak ada pasal hang letak hantaran mahal. RM20,000 memang tak ada duit. Tu yang pinjam pada ceti, pinjam pada along, pinjam pada koperasi. Berikan kemudahan untuk dia kahwin.
supaya selamat dia. Dan kata Nabi, yang kedua, perempuan yang baik segera rahimnya kepada beranak. Jangan duk rancang-rancang. Abang, lepas kita kahwin, kita enjoy dulu. Dalam 3 tahun lepas kahwin baru kita anak ya. Nampaklah. Kahwin umur 20, 26. Dia rancang pula. Dia kata, abang, 5 tahun lepas kita kahwin baru kita fikirkan pasal anak. Sekarang kita fikirkan tentang career. Lepas 5 tahun baru nak buat anak. Sampai sekarang Tuhan tak bagi anak. Padan muka. Tuhan nak bagi, terima je lah. Sebulan lepas kahwin mengandung, subhanallah. Mak dia kata, komen, udah tak nyempat-nyempat. Nak buat macam mana, kan rezeki Tuhan. Ada orang kahwin 3 bulan terus dapat anak, lagi bagus tuan-tuan. Subhanallah. Yang tu pun teruk juga, dia projek dulu baru dia kahwin. Komang-komangnya dia kahwin. Ada yang tak nak kahwin. Saya jumpa satu kes yang perempuan ni mengandung, laki-laki ni nak bertanggungjawab, tapi mak bapak si perempuan tak izinkan laki-laki ni kahwin dengan anak dia. Anak kamu dah mengandung, laki-laki ni nak kahwin dengan anak dia. Mak bapak kata, no way. Minta maaf, kami tak terima. Ui, dahsyat tuan-tuan. Apa nak jadi ni? Dah depa nak kahwin, bagilah. Dah mengandung pun hang nak bagi lagi. Tuan-tuan, kakak saya ada 6 orang anak. Saya ada 5 orang anak. Semalam saya pergi kampung Jerlun. Dia punya orang masjid tanya dekat saya, "Ustaz, anak berapa orang?" Saya kata, 5. Oh, rukun Islam lah. 5 ke rukun Islam? Saya tengok pakcik ni, hai lawyer buk ni. Anak ustaz berapa orang? 5. Oh, rukun Islam lah tu. Kereta CRV, WQR, WQR, nampak-nampak, lampu tak padam. Nampak makin malap. Sudah tuan-tuan. Honda CRV, nampak-nampak WQR, tolong padam. Cari jenuh tolak. Baik. Kok boleh tolak, kalau tak boleh tolak jenuh kita. Dia tanya dekat saya, "Ustaz, anak berapa orang?" Dia kata, saya kata 5, anak saya 5. Oh, rukun Islam lah. Oh, macam-macam. Kakak saya pula anak 6, rukun iman lah. Dia anak 6 orang. Baru ni satu Indonesia bagi kat dia anak. Perempuan Indonesia. Jantan dia Bangla. Bila mengandung, kita ambil anak dia. Mamai. Ambil anak dia. Daripada mereka duduk buang, daripada mereka duduk campak, kita belah. Nak buat macam mana tuan-tuan? Sampai tahap sekarang ni, perzinaan sudah sampai satu tahap yang kita pun sendiri naik takut. Kita nak kata lebih-lebih pun kita tak berani. Mungkin lepas ni anak kita yang terlibat dengan kes ni. Adik kita, kakak kita mungkin terlibat dengan kes ni. Sebab tu saya tak berani sangat cakap tuan-tuan. Kita ada anak saudara, kita ada anak menakan, kita ada keluarga kita. Kita duk kutuk lebih-lebih, pam, Tuhan bagi anak kita lagi teruk pula. Saya kata pada kakak saya, belalah. Dia anak luar nikah ke, dia tak apa, budak tu tak salah. Yang mak bapak dia salah. Yang Bangla lari balik, yang Indon ni lepas serah anak pada kakak saya, dia pun balik Indon. Sekarang kita duduk bela budak lah. Tuan-tuan, kita kena jadi prihatin. Kita takut bila berlaku benda-benda ni dalam masyarakat, orang tak ambil kisah, orang pula ambil benda yang tak elok, mengutuk, memaki hamun mereka, mengabaikan mereka, lagilah mereka buang budak. Bila mereka buang budak tuan-tuan, Allah Ta'ala turunkan bala kepada kita. Lagi teruk tu dah. Jadi setakat mana yang kita boleh bantu, bantulah. Baik. Dan yang ketiga kata Nabi, perempuan yang baik, perempuan yang murah mas kahwinnya. Cuba tuan-tuan tengok Nabi Muhammad, mas kahwin dia apa?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan isterinya, mas kahwinnya 10 dirham. 10 ringgit mas kahwin. Dan dapat pakaian. Yang ketiga, dapat pakaian rumah. Pakaian rumah ni maknanya alatan dapur, seperti satu penggiling tepung, satu tempayan dan satu bantal antara dia. Duit 10 dirham, duit 10 ringgit, blender satu, baldi satu, bantal satu. Agak-agak mas kahwin kalau macam tu sekarang ada. Masa hantaran tu bawa baldi teh talam. Turun-turun rombongan kereta tu baldi bawa. Blender national satu. Boh reben pula. Bantai satu, bantai peluk duk pikul. Agak-agak macam mana tuan-tuan? Masuk TV 3. Karam Singh memek gambar. Itulah mas kahwin Nabi. 10 dirham, dapur satu, bantal satu, tempayan satu, batu giling satu. Senangnya kahwin. Kita sekarang cuba tuan-tuan tengok hantaran. Rumah sebiji, kereta sebuah, kasut pula anu, Jimmy Choo punya kasut, import 100 ribu kasut. Habuan nak masuk jamban aja. Tu macam mana ni tuan-tuan? Buat pula di hotel, ada 3 majlis resepsi pula. Yang ini untuk VVIP, yang ini untuk VIP, yang ini untuk orang biasa. Last kali untuk adik-beradik pula 4 resepsi. Mewahnya hidup. Haji tak pergi juga. Sedangkan perbelanjaan dia 200 ribu. Setengah juta. Bila bercerai baru keluar. Yang ni hutang tak bayar, pelamin tak bayar, duit hotel tak bayar, semua tak bayar. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam cukup sempoi, kahwin saja. Tuan-tuan malam ni berapa ratus orang? Berapa ratus orang hak mai malam ni? Ada 500 dah. Tak sampai. Satu sah berapa? Ha. Ada ni tuan-tuan, satu sah 50 orang. Darab tengok dalam 10 sah. Kalau tuan-tuan buat kenduri malam ni, dah kira kenduri kahwin lah. Sungguh ha? Pengantin duduk sebelah Ustaz Zuhair. Pengantin perempuan duduk depan makcik tu, hak Dutah Huzi tu. Habis jam, habis ceramah, sembahyang isyak, jamuan nasi, kenduri kahwin. Sempoi tak? Kemah tak payah pasang, pelamin tak payah buat, cat bilik tidur tak payah, kelambu tak payah pasang, adik-beradik tak payah main rumah, semua main kat masjid. Habis pukul 10 balik rumah makan nasi, selesai. Senang tak? Senang. Kalau tuan-tuan tak nak buffet, bubuh nasi bungkus lagi bagus. Bubuh nasi bungkus, air mineral satu, nasi sebungkus, bolan plastik merah, nasi, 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 semua pakat balik, sempoi je. Isteri tanya di rumah, nasi apa ni abang? Nasi kenduri kahwin. Inilah penyakit kita. Banyak penyakit. Sedangkan Islam mengajar kita yang paling senang. Jadi bulan depan, bulan 6 ni cuti sekolah, siapa yang nak kahwin, buat di masjid. Buat sekali. Seronok tak seronok, jimat tak jimat. Saya rasa kalau 500 orang nasi bungkus, belanjanya tak sampai 1000 tuan-tuan. Selesai masalah. Baik. Dan setengah daripada Nabi, sahabat Nabi berkahwin, mas kahwinnya beratnya 1 biji kurma. Mas kahwinnya, mas beratnya 1 biji kurma. Biji, bukan seketul. Biji itu. Kalau seketul itu berat. Biji kurma. Itulah mas kahwin dia. Sa'id ibn al-Musayyib mempersuamikan anaknya dengan Sayyidina Abu Hurairah. Mas kahwinnya 2 dirham, 2 ringgit. Kemudian dibawanya anak itu kepada rumah Abu Hurairah pada malam hari dan memasukkan ia akan ke dalam pintu rumah. Maka pergilah ia daripada situ dan selepas 7 hari datang menziarah anaknya. Sa'id al-Musayyib tuan-tuan, dia kahwinkan anak dia dengan Abu Hurairah. Siang kahwin, malam pergi hantar rumah Abu Hurairah.
selepas minggu mai ziarah balik, apa khabar kamu, bagaimana anak aku, bagaimana suami kamu, macam mana layanannya, bagus ataupun tidak. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menegahkan memahalkan mas kahwin. Katanya dia tiada berkahwin Rasulullah dan tiada mengkahwinkan anaknya yang perempuan dengan mas kahwin yang lebih daripada 400 dirham. Sekarang ni banyak orang nak ikut Nabi. Banyak tuan-tuan, saya dapat SMS. Tuan-tuan boleh tengok dalam internet, dalam laman web saya. Tuan-tuan boleh baca dalam SMS saya. Tuan-tuan juga ramai yang hantar surat pada saya, bukan surat cinta. Ya, surat suruh saya ni ikut Nabi betul-betul. Ceramah ikut Nabi betul-betul. Kalau sembahyang ikut Nabi betul-betul. Jangan ada zikir lepas sembahyang, jangan ada doa-doa, jangan ada tahlil-tahlil, maulid-maulid Nabi jangan buat. Sepatutnya ustaz mengajar kepada semua orang supaya ikut Nabi betul-betul. Nabi mana ada sambut maulid? Pasal apa kita sambut? Kita betul-betul ikut Nabi. Oi, dekat 8 lai tuan-tuan, jenuh baca. Tapi saya tak baca, saya dengar aja. Driver saya tolong baca. Saya malas baca, saya nak dengar dia kata apa. Ustaz patutnya mengajar kepada pelajar-pelajar ustaz supaya mengajak mereka ikut cara hidup Nabi. Semayang cara Nabi. Jangan baca telqin, jangan baca apa nama khutbah, apa nama ada doa-doa untuk sultan kata dia. Mana ada doa untuk sultan? Nabi tak pernah baca. Ui, banyaknya tuan-tuan. Saya nak sebut, mungkin dia beli CD saya ni. Saya nak pesan pada dia, kalau betul nak ikut Nabi, anak Nabi, Nabi kahwinkan, mas kahwinnya tak lebih daripada 400 dirham, 400 ringgit. Lepas ni hang ikut anak hang kahwin, 400 ringgit ke bawah. Oh, dalam bab lain sebab nak ikut Nabi, dalam bab hari tak boleh ustaz. Hari ni nak buat kenduri lah, kemah lah apa, kena 8,000 ustaz. Apa siapa tak ikut Nabi? Nabi kahwinkan anak dia 400 dirham ya. Hang kata hang nak ikut Nabi, ikutlah Nabi. Inilah penyakit kita ni tuan-tuan. Kita tak perasan berapa banyak benda tu dia jatuh harus. Bila sebut harus, hang nak buat boleh, hang tak nak buat pun boleh. Terpulanglah. Bukannya ada salah. Sambut maulid salah apa? Harus. Tak sambut sudah, nak sambut sudah. Bukannya ada haram. Kalau kita kata mana ada Nabi sambut maulid, jawapan dia senang. Mana ada hadis Nabi melarang sambut maulid? Ada? Tak ada. Bila tak ada, hadis suruh buat pun tak ada, hadis larang buat pun tak ada, maka jawapannya harus. Senang sangat-sangat. Serupalah dalam bab ini. Nabi kata, Imam Sayyidina Umar kata, Nabi kahwinkan anak dia tak lebih daripada 400 dirham mas kahwin. Nabi tak larang pun kalau lebih, dan Nabi tak marah pun kalau kurang. Terpulanglah pada tuan-tuan, nak letak 4,000 pun boleh, nak letak 400 pun boleh. Yang tuan-tuan kena fikir ialah kesenangan untuk anak-anak kita supaya mereka berkahwin. Dan kata Imam Ghazali, kalau seseorang berkahwin dengan mas kahwinnya 10 dirham supaya keluar daripada bersalahan ulama, maka tiada mengapa. Hang kurang ke, mas kahwin hang lebih ke, terpulang. Saya punya prinsip, saya senang. Bila saya dilantik menjadi pengurus untuk meminang, saya punya tabiat saya cukup senang. Kalau mereka letak mahal-mahal, itu tandanya tak mau. Itu saja. Saya cakap, saya kata Tuan Haji, saya datang main minang, anak Tuan Haji, wakil daripada ayah pemuda, wakil daripada ibu pemuda. Jadi saya main ni, mereka dah berkenan sungguh dah dekat anak Tuan Haji. Berkenan sungguh-sungguh. Jadi saya main ni kira nak bagi jadi ya Tuan Haji. Saya minta Tuan Haji pun, anak Tuan Haji pun dah berkenan pada anak mereka. Jadi saya minta bagi jadi je Tuan Haji. Itu bahasa lembut. Bahasa kasar dia, yang tersiratnya, letak murah-murah sudahlah, janji jadi.
Tapi takkan kita nak sebut letak murah-murah. Kita kata haji kira bagi jadilah haji, oi. Itu maknanya suruh bagi jadi. Letak murah, dia letak 10,000. Jadi makasihlah Ustaz Kazim. Kami dah bincang, keluarga kami dah bincang, mas kahwin 1,100 dan hantaran 10,000. Eh, tetaplah. Ni kami dah rasa tu berpatutanlah sebab anak kami pun ijazah. Yang dulu kakak dia tu STP 7 lah. Hak kakak sulung SPM aja, 5 aja. Dia ijazah dari 10. Saya nak tanya aja, kalau diploma. Saya kata, baik, terima kasihlah Tuan Haji. Saya ucapkan terima kasihlah. Tak apa Ustaz, jemput makan. Saya makan, makan bihun, minum air, makan buah. Baik Tuan Haji, apa-apa hal saya call lah. Assalamualaikum. Sudah, saya balik rumah, saya tidur. Saya tidur, saya mengajar, saya tidur, saya mengajar. 3 hari dia telefon. Macam mana Ustaz, jadi tak? Saya dah fikir semua, tak jadi. Pasal apa tak jadi Ustaz? Pasal mahal. Lah Ustaz, saya letak aja 10,000. Boleh bincang lagi. Saya dah kata dekat Tuan Haji, saya dah kata lah, saya main ni kira nak bagi jadi. Yang saya main Minang ni, dia ni pembantu kedai runcit. Pembantu kedai runcit, gaji berapa ratus? Jangan tanya ribu, ratus. Anak pakcik berkenan dengan dia. Anak pakcik pun kerja apa? Tak ada kerja apa. Duk jumpa main beli bawang je. Beli bawang, beli tepung. Tak ada beli apa pun main juga. Beli ceklat. Apa haji letak 10,000? Budak ni gaji 700-800. Nak kumpul bila? Tak apa, tak apa, tak apa. Ustaz, main balik. Kita bincang balik. Saya kata saya tak mau. Saya tak mau. Kalau abang haji, kalau dia penak juga, orang lain uruskan. Saya tak mau. Yang payah-payah, saya tak mau. Akhirnya tuan-tuan, saya kata dekat budak ni, saya kata nak lah, nak lah. Ustaz kata tak mau, saya pun tak mau. Saya pergi cari lagi. Dapat 2,000 je tuan-tuan. Imak duit. Kawan ada 5,000. Nak menikah, nak buat kenuri lah apa lah, mana ada duit. Dapat 2,000. Okey, 2,000 okey. Okey. Rasa-rasa macam beli kereta pula. Kita nak tolong bagi jadi. Anak dia sampai sekarang tak kahwin. Kalaulah ikut cakap saya dulu, dah beranak lah. Dah bahagia lah. Tapi kita ni kadang-kadang nak jual mahal, nak untung segera, nak kenuri besar-besar. Yang jadi mangsa anak kita. Anak dara dia main jumpa saya. Dia kata, Ustaz, lah macam ni lah Ustaz, saya nak juga. Kalau 10,000 pun Ustaz terima lah Ustaz. 5,000 saya support. Sebelum saya pergi cari orang lain, anak dara dia jumpa saya, 5,000 saya bagi Ustaz. Jadi yang dia keluar 5,000 je. Saya kata, nak keluar 5,000 apa? Dia pun ada 5,000. Kalau dia keluar 5,000, dia tinggal apa dekat dia? Lang liau, tak ada apa. Faham tak? Susahnya Ustaz. Nak macam mana? Tak ada duit. Tapi nak menikah, tak ada duit. Ini tuan-tuan, masalahnya kita ni. Saya dah cakap, budak ni gaji sekian-sekian, pendapatan dia tak ada. Tapi dia pun nak juga 10,000. Jadi siapa yang nak ni, silakanlah. Kosong lagi budak ni. 40 umur dia. Nah, Abang Haji, 40. Baik, kemudian yang kelima, sunat memilih perempuan yang banyak beranak. Sudah. Macam mana Ustaz nak kena kahwin dengan janda Ustaz? Kalau kahwin dengan anak dara, mana kita tahu dia banyak anak? Nabi kata sunat berkahwin dengan orang banyak anak. Macam mana kita nak tahu dia banyak anak? Sekarang syarak kata apa? Yang pertama, bila minang boleh tengok muka. Kenapa muka disuruh tengok? Kenapa muka disuruh tengok? Kerana muka nak menentukan cantik atau tak cantik. Sebab tu bila kita pergi minang, perempuan tu pakai purdah, boleh suruh buka purdah dia. Buka tutup muka ni. Boleh tak makcik nak tengok muka? Dia pun buka. Boleh tak makcik saya tutup? Tutup lah. Boleh? Sebab tu dalam mazhab kita, tak apa buka. Saya pergi satu sekolah
tadika. Cikgu-cikgu tadika ni tiga orang ambil gambar dengan budak-budak tadika. Gambar perpisahan lah, nak tutup sekolah lah akhir tahun. Yang cikgu-cikgu tiga orang ni, ustazah ni, semua pakai purdah ambil gambar. Saya pun menuh, peredah apa dia pun ambil gambar? Bukan kenai muka apa? Nampak mata je. Buka lah, tak apa, bukan haram. Kan semayang buka muka, umrah buka muka, haji buka muka. Mana ada tutup muka masa buat haji? Tak haram. Sebab tu boleh tunjuk. Yang kedua, Nabi suruh tengok apa? Nabi suruh tengok tangan. Kenapa Nabi suruh tengok pergelangan tangan? Tak aurat. Kerana pergelangan tangan inilah nak menentukan subur ke tak subur. Sebab tu kita kena belajar orang subur tangan dia macam mana. Tangan dia gemuk ke, jari dia gemuk ke? Lagi sekali. Ni lampu siapa pula tak padam? Nah. Baik. Insya-Allah. Yang kedua, jari ni, besar ni tuan-tuan. Cuba tuan-tuan tengok, jari anak dara dengan jari mak dara, beza ke tak beza? Hanya mak nikam yang kenal jari. Sebab tu orang tua-tua, bila nak tunang, dia suka je sarung cincin. Ingat sarung cincin tu saja-saja. Oi, mak bidan kalau dia sarung cincin tu dia kenal, dia tengok. Saya belajar ilmu tu, tapi saya tak mau ajak pada tuan-tuan. Kok jadi salah pula. Sesalah pula. Siapa yang nak ambil tu, kena ambil krosos dengan saya. Pengerah dia mau 1,000. Sebab tu Nabi suruh buat. Dua ni tak salah. Yang ketiga, bagaimana nak tahu dia tu banyak anak? Tengok mak bapak dia. Pak menakan dia 8 anak. Adik-beradik dia 12. Abang dia 10. Confirm insya-Allah dia pun banyak anak. Insya-Allah. Tak semestinya. Kawan saya tuan-tuan ada 13 adik-beradik. Kawan saya sekarang 8 anak dia. Bapak dia ada 13, dia sekarang 8. Menghampiri rekod bapak dia sekarang ni. 8 anak. Dia menikah lebih rendah daripada saya. Dia menikah lebih muda daripada saya. Dia dah potong saya dah. 8 tuan-tuan. Naik kereta ni ya Allah. Hak atas paha kawan ni, atas paha kawan ni. Hang belilah van. Beli van lah. Saya kata kesian kat anak ni. Anak ramai. InsyaAllah tuan-tuan, keluarga dia semua jenis anak ramai. Sunat pilih macam itu. Kenapa kita kena anak ramai? Nabi kata alaikum bil walud wal wadud. Lazimkan atas kamu berkahwin dengan perempuan yang banyak beranak dan perempuan yang banyak kasih sayang kepada suaminya. Yang terakhir, sunat memilih akan perempuan yang anak dara, bikrun. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sahabatnya berkahwin dengan janda, Jabir bin Abdullah berkahwin dengan janda, Nabi berkata kepada Jabir, halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuka. Artinya, mengapakah kamu tidak berkahwin dengan janda? Mengapakah kamu tidak berkahwin dengan anak dara supaya engkau boleh bermain-main dan dia bermain-main akan dikau? Hai, tuan-tuan cuba tengok hadis ni. Nabi tanya dekat Jabir, kenapa hang kahwin dengan janda? Kenapa tak kahwin dengan anak dara? Dengan anak dara ni hang boleh main-main dan anak dara pun boleh main dengan hang. Dengan janda ni biasalah. Dengan anak dara boleh cuik pinggang dia, usik pinggang dia, boleh main-main tutup mata. Ti cari abang, 1, 2, 3. Dengan janda nak main lagu tu, gatal orang tua ni. Tak masa nak main lah. Janda dia lain sikit, dia garang sikit. Tuan-tuan, Nabi kata macam ni. Tapi tuan-tuan perasan tak, isteri Nabi janda semua, seorang je anak dara. Nampak tak tuan-tuan? Yang Nabi cakap macam ni, tapi Nabi sendiri kahwin dengan janda.
anak lima, janda anak dua, janda suami dua kali yang Nabi kahwin tu. Janda tinggi, renjong, dah tinggi, renjong, kurus pula. Ada satu janda isteri Nabi gemuk, pendek pula. Ha, cuba tuan-tuan tengok ni. Sebab tu bacalah hadis ni sampai habis. Hadis ni kata, kenapa kamu kahwin dengan janda? Kenapa tak kahwin dengan anak dara? Dengan anak dara kamu boleh main. Jabir jawab, saya kahwin dengan janda sebab saya adik ramai. Kalau saya kahwin dengan anak dara, dia tak boleh jaga adik-adik saya sebab dia tak ada pengalaman. Saya kahwin supaya dia boleh jaga adik-adik saya yang perempuan. Sebab itulah saya kahwin dengan janda, wahai Rasulullah. Rasulullah angkat tangan, barakallahu laka, mudah-mudahan Allah memberkati kami. Maknanya Nabi tak larang kahwin dengan janda. Kahwinlah tuan-tuan. Makcik-makcik, kalau anak makcik nak kahwin dengan janda, biarlah. Anak kita bujang 28 tahun nak kahwin dengan janda anak dua, biarlah. Tanya dia, Zul, kenapa kamu nak kahwin dengan janda? Tak ada anak dara. Mak, saya anak tunggal mak. Mak uzur, berjalan pun tak boleh, duduk atas kerusi roda. Saya kahwin dengan janda ni mak sebab dia ni berumur, dan dia pula ada pengalaman bela mak dia yang sakit. Dia jaga mak dia sungguh-sungguh. Dia kata dekat Zul, mak, kalau kahwin dengan Zul, dia nak jaga mak. Saya kahwin bukan untuk saya, mak. Sebenarnya saya kahwin untuk tolong mak. Kalaulah saya kahwin dengan anak dara, mak, agak-agak dia nak bela mak lah. Belum tentu lagi, mak. Dia nak ajak pergi cuti bulan madu je kat Ulu Selangor je, mak. Sebab itulah yang saya pilih ni. Cubalah makcik-makcik, pakcik-pakcik, tanya elok-elok anak kita, kenapa nak kahwin dengan janda? Kadang-kadang dia nak tolong kita sebenarnya. Saya satu makcik, umur dia 50 tahun. Cikgu sekolah. Bawakan saya air dan gambar anak laki-laki dia. Tunjuk gambar anak laki-laki. Dia kata, ustaz, ini anak laki-laki saya. Ini perempuan. Anak laki-laki saya minta saya buat sembahyang hajat. Anak laki-laki saya nak kahwin dengan ni. Ni perempuan janda ni. Saya kata, apa masalahnya? Masalah dia, janda ni sebaya dengan saya. Janda ni 50 macam saya, ustaz. Subhanallah. Anak kak, anak saya 25. Janda ni 50. Saya minta pada ustaz, buat sembahyang hajat, biarlah anak saya tertutup pintu hatinya pada janda ni. Tinggalkanlah, saya buatlah insyaAllah. Dua hari lepas tu datang pula satu budak gemuk anak dia. Ustaz, saya nak kahwin tapi mak tak setuju. Sebab dia kata pilihan saya tak sepadan dengan saya. Berapa umur? 50. Cikgu ke? Mak saya pun umur 50, ustaz. Baru saya teringat ni yang mak dia dua hari lepas. Apa tujuan datang? Saya minta ustaz buat baca Yasin, sembahyang hajat, biarlah mak saya terbuka pintu hati. Yang seorang tertutup, yang seorang terbuka. Kalaulah saya baca Yasin, tuan-tuan, confirm accident di langit. Pelaga dua-dua. Saya buat, saya tolong, saya buat sembahyang hajat, tiga kali saya buat. Ya Allah, kalau jodoh budak ni bagus, untuk perempuan 50 tahun, kahwinkanlah mereka, ya Allah. Tapi kalau jodohnya tak elok untuk dia, ya Allah, janganlah kahwinkan, ya Allah. Dengan izin Tuhan, tuan-tuan, kahwinlah. Benda ni saya agak dalam 5-6 tahun yang lepas dah kahwin, tuan-tuan. Dia jemput saya kenduri, mak dia pun jemput. Mak dia telefon saya, ustaz, anak saya nak juga, ustaz. Saya reda lah, ustaz. Yang penting anak saya bahagia. Saya nak kata apa? InsyaAllah saya datang. 3-4 tahun lepas saya kahwin, saya tengok mereka kahwin. Saya tengok sekarang ni, yang cikgu laki-laki ni
Sekarang dia nampak lebih tua pula pada isteri dia hak 50 tahun tu. Nampak dia pula lebih tua dengan borenya, dengan gemuk dia segala. Jadi tuan-tuan, nak buat macam mana? Itu dikatakan jodoh. Saya ada 8 sebenarnya. Kita habiskan sikit je lagi. Sunat memilih perempuan yang keturunan yang baik. Dan yang ke-8, sunat memilih akan perempuan yang bukan kerabat yang hampir. Yang terakhir, nombor 8, kata dia, sunat memilih suami atau isteri bukan daripada kerabat yang hampir. Bukan kata tak boleh kahwin. Boleh. Tetapi kalau boleh, tolong elakkan. Siapa? Sepupu. Dua pupu. Kenapa Nabi kata jangan? Kerana kata Nabi, berkahwin dekat-dekat saudara mara yang hampir mengurangkan syahwat, mengurangkan nafsu. Dan Nabi berkata, janganlah kamu berkahwin akan perempuan qarabat yang hampir, sesungguhnya anaknya akan dijadikan daif. Daif tubuh badan anak tu. Mungkin tubuh badan dia tak berapa sihat. Mungkin ilmu pemikirannya, otaknya, IQ-nya rendah. Bukan haram, tak haram. Kahwin saudara yang rapat sepupu ni sah. Cuma kalau boleh, kalau boleh, sunat jangan kahwin, tu saja. Tapi kalau dah kahwin, silakan, sah. Jangan tuan-tuan cerai kan pula. Kawan kahwin sepupu, dengar ceramah ni pula, Nabi kata tadi, Yong, tak elok, kita cerai ya, kata dia. Jangan, dah kahwin, kahwin. Jangan cerai, hukumnya sah kahwin itu. Baik, itulah dia 8 perempuan. 8 perempuan yang sunat dipilih. Pelajaran kita bulan depan insya-Allah ada 8 pula suami yang patut dipilih. Sekarang tadi kita belajar perempuan yang patut dipilih. Bulan depan insya-Allah kalau Allah izin, 8 laki-laki yang patut dipilih. Jadi yang mana nak pilih suami, yang mana nak pilih menantu, bulan depan kena datang belajar pula bab ni. Baik, besok pagi insya-Allah, insya-Allah di Masjid Al-Hidayah Taman Melawati, saya akan membuat kuliah subuh di sana, masjid baru tu. Taman Melawati, Masjid Al-Hidayah, kita akan buat tafsir atas permintaan ramai. Kuliah kita di Kuala Lumpur, di Ulu Kelang ni tidak ada tafsir. Jadi mulai pagi besok insya-Allah kita akan buka tafsir surah Qaf. Jadi saya minta tuan-tuan tolong bawa terjemahan Quran. Tafsir surah Qaf pagi besok insya-Allah. Yang kedua, kursus solat ketika sakit di masjid ini jam 9:30 pagi besok. Saya yang mengajarnya. Sarapan disediakan. Okey, pagi besok kita akan belajar cara tayamum, cara sembahyang berdiri, cara sembahyang orang sakit, cara sembahyang atas kerusi, atas katil, cara ambil wuduk pada orang, cara sembahyang bersesak-sesak di Masjidil Haram dan sebagainya. Jadi kursus solat pagi besok 9:30 sampai 11 pagi. Dan malam besok kita akan membuka kitab di Masjid As-Sabirin Taman Permata, dan kuliah kita di sana menggunakan kitab Bahrul Mazi jilid 16. Malam besok Masjid As-Sabirin kuliah maghrib. Jadi saya ulang balik, pagi besok kuliah subuh Masjid Hidayah Taman Melawati tafsir surah Qaf. Yang kedua, kursus solat orang sakit di Masjid Ar-Ridwan, masjid sekarang ni, jam 9:30 pagi besok. Dan yang ketiga, kuliah maghrib malam besok Masjid As-Sabirin Taman Permata Bahrul Mazi jilid 16. WQR nampak-nampak dah tutup lampu dah. Ya, dah tutup dah ya. Baik, cukup sekadar itu. Kita jumpa pagi besok. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Razali yang membawa anaknya Darwisha, mudah-mudahan memberikan semangat kepada kita semua. Terima kasih kepada pihak Nazir
kerana menjemput adik Darwish yang membaca Quran. Dan terima kasih kepada tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Assalamualaikum.